Up to you. Mana phone aku? Suku kedua Malaysia, pertumbuhan 2.9 UAV. Apa cerita? Yang ini yang sekarang ni dimainkan lah kan. Saya sebenarnya dah jawab masa awal tahun persidangan parlimen yang awal-awal, kerana pada masa itu pun saya nampak seolah-olah, bukan seolah-olah lah, memang betul lah, ramai sebenarnya yang tak faham tentang konsep pertumbuhan ekonomi ni. Kerana angka yang diumumkan satu angka je, dia tak bolehlah umum banyak-banyak, nanti pening kepala orang kan. Jadi angka yang diumumkan secara rasmi itu untuk membolehkan perbandingan negara ke negara adalah angka yang mengukur saiz ekonomi pada suku tahun itu dengan suku tahun yang sama sebelumnya. Jadi kalau suku tahun kedua 2023, maksudnya daripada April ke Jun diukur dengan April ke Jun 2022. Tapi itu tak bagi gambaran keseluruhan lah. Kerana bila kita ukur daripada satu angka ke satu angka, dia kena tengok kepada konteks keseluruhan, pertumbuhan keseluruhan. Adakah 2.9% itu maksudnya ekonomi kita merudum? Apakah faktor-faktor yang menyebabkan dia 2.9%? Dan 2.9% pertumbuhan itu maknanya apa? Okay, kita ukur saiz ekonomi. Cara pembangkang jawab ataupun ialah selewengkan pemahaman rakyat ini, seolah-olah ekonomi ini menguncur. Itu yang dia buat bising konon, ini menyederhana ni, kenapa tak sebut menguncur, kenapa tak sebut turun? Sebabnya saiz ekonomi kita makin membesar, dia tak mengecil. Contohnya, suku tahun kedua 2003, gaji kita 3,000. Kali ini, gaji kita 3,030. Maksudnya adalah pertambahan RM30. Yang jadi persoalan sekarang ni, kenapa tak RM3,050, RM3,080 dan sebagainya kan? Itu satu. Jadi yang perlu diketahui bahawa ekonomi terus tumbuh. Cuma bila dibandingkan suku ke suku, kerana suku tahun kedua 2022 itu dibandingkan dengan suku tahun kedua 2021. Masa suku tahun kedua 2021 itu, masa tu masih lagi ekonomi ditutup oleh kerana lockdown. Jadi saiz ekonomi itu kecil. Sebab masa zaman lockdown dulu memang ekonomi kita menguncup. Memang pendapatan orang turun, syarikat kena tutup. Jadi asas 2021 itu kecil. Jadi sebab itu bila dia naik kepada 2022, dia nampak besar lah. Tapi bila dia dah mula dibuka, tu pertumbuhan dia, asas tu besar. Sudah tentu bila berkembang, kita banding 2023, suku kedua dengan suku kedua 2022, dia tak nampak peratusannya itu besar berbanding dengan tahun sebelum itulah. Itu yang pertama kan. Yang kedua, saya pun dah jawab dekat kepada ketua pembangkang pun masa tu. Malah saya ingat lagi ucapan saya. Saya kata saya gembira kerana jelas bahawa ketua pembangkang dah buktikan kepada seluruh dunia dia tak faham sangat konsep pertumbuhan ekonomi ni. Kerana ada beberapa angka yang kita kena pantau secara bersama. Jadi kalau tadi kita kata bila dibandingkan tahun ke tahun, walaupun ekonomi meningkat, jadi apa makna ni ekonomi meningkat tapi nampak angka turun? Sebab itu kita juga kena pantau daripada perbezaan suku ke suku. Setiap suku tu dia naik makin berkembang, makin berkembang, makin berkembang ke tidak. Kalau saudara-saudari rujuk kepada jawapan saya di parlimen awal tahun dahulu, dan yang ini tidak dibangkang, tidak dijawab oleh seorang pun, hatta yang paling cerdik daripada PAS pun tak reti jawab ni. Saya lontarkan kepada parlimen pandangan saya bahawa penilaian saya, risiko sebenar kepada ekonomi negara kita ialah untuk kita memastikan bahawa pertumbuhan itu terus berlaku dari satu suku ke satu suku dan berterusan. Kerana bila kerajaan perpaduan ambil alih Disember 2022, sejak tahun 2020 ke 2019 lagi, tak silap saya, kita tak pernah ada tiga suku yang, maksudnya tiga suku berturut-turut yang ekonomi kita terus meningkat. So,
kalau contohnya suku pertama tu naik, suku kedua naik, suku ketiga turun, turun. Kemudian naik, naik, kemudian turun, turun. Paling jauh pun sebelum ini, satu dua suku naik, terus turun. Maknanya ekonomi kita itu masih lagi mencari-cari macam mana nak tumbuh. Jadi dalam Januari lagi pun, saya dah sebut bahawa cabaran kita untuk kita mengukur keadaan sebenar ekonomi kita ini ialah untuk menunjukkan bahawa ekonomi kita boleh pulih daripada satu suku ke suku seterusnya, ke suku seterusnya terus berkembang. Kerana walaupun pada ketika itu bising bahawa pertumbuhan kita bagus 8%, sebenarnya yang berlaku suku keempat 2022 itu ekonomi dah muncul pun berbanding dengan suku ketiga 2022. Dia sudah ada tiga suku berturut-turut yang pertumbuhan itu mula menyederhana dan perlahan masuk suku keempat 2022, dia dah jadi negatif. Jadi sebab itu masa itu pun cabaran, saya kata cabaran kita jangan ukur semata-mata daripada satu tahun ke satu tahun. Kita nak tengok dari satu suku ke satu suku ni dia boleh naik ke tidak. Dan yang itu sebenarnya yang berita yang tidak didendang mengenai prestasi ekonomi kita untuk suku kedua ini. Kerana daripada menguncup lebih kurang negatif 1.4% saya ingat kuarter 4. Ini boleh semak dengan Dawson lah kan. Kemudian kepada suku pertama 2023, dia meningkat tak silap saya 0.9%. Daripada suku pertama ke suku kedua, dia sebenarnya meningkat lagi kepada 1.5%, saya ingat. Mana phone aku? Susah-susah kita tengok dekat Dawson sebab orang ramai yang tak faham macam mana nak semak dengan Dawson kan. So kalau nak faham, kita juga kena tengok quarter to quarter. Jadi kita ambil contoh sebelum kita ambil alih, ini maksudnya tahun 2022, sebenarnya pertumbuhan suku ke suku tu dia dah mula menurun pun. Quarter kedua 2022 pertumbuhan 4.1% berbanding suku sebelum itu. Kuarter ketiga dia dah turun ke 2.2%. Bila masuk kuarter keempat, sebenarnya dia dah menguncup kepada negatif 1.7% tau. Dia sebenarnya dah menguncup menjelang masuk kuarter keempat 2022 tu, dia dah menguncup. Sebab tu saya sebut kena berhati-hati masa orang duk merayakan ekonomi bagus, ekonomi bagus. Saya kata yang kami ambil ini sebenarnya di trajectory dia dah makin turun dah. Tapi alhamdulillah kuarter pertama dia naik kepada 0.9%. Daripada menguncup dia dah berkembang balik kan. Kemudian kuarter kedua, ni yang paling penting. Sebenarnya kuarter kedua berbanding kuarter pertama tu dia berkembang 1.5%. Dan ini sebenarnya menunjukkan bahawa ekonomi kita semakin pesat dan dia berjaya bertahan. Ini yang disebut sebagai mampan. Maksudnya, kita tak pancit. Juga sebab kita boleh saja konon lari laju tak sampai 50 meter, mampu. Ataupun berbanding dengan orang yang terus lari dan terus boleh sampai crossing the line. Jadi sebab itu, cabaran kita lah sebagai rakyat Malaysia ialah supaya kita mencerdikkan diri dan mencari pencerahan yang sebenarnya supaya kita tak kena mudah kena main dengan orang yang berselindung dengan propaganda ni. Dia tak bagi gambaran keseluruhan ataupun dia tak faham pertumbuhan daripada suku ke suku itu sebenarnya semakin berkembang. Dan harapan kita untuk suku ketiga ini pun dia terus berkembang. Kerana kalau itu berlaku, itu kali pertama dalam tempoh 2 tahun ini yang ekonomi kita berterusan berkembang dari satu suku ke satu suku. Sedangkan sebelum ini paling lama 3 suku jatuh. Suku ketiga tu dah jatuh kan. Jadi kita tak boleh nak halang orang daripada menipu diri sendiri, biar ikut suka dia lah. Tapi yang penting ialah kita kena terus memberi kefahaman kepada rakyat kita lah bahawa pertumbuhan ekonomi ini perlu dilihat secara menyeluruh. Ada perbandingan daripada tahun ke tahun, tapi sama penting juga ialah untuk melihat pertumbuhan daripada satu suku ke suku yang lain.